Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel. So video hari ni aku nak tukar signal Honda RX-8 pada double signal. Korang perlu beli switch ni dekat Shopee je. So jom. Perlukan spanner repair untuk congkir ni buka cabut. Cabut betul pasang. Settle. Okay, kita kena congkir ni slow-slow untuk cabut. So ni keadaan bila dah cabut switch ni. Tengok tu dia punya soket. Korang cabut soket tu, lepas tu masuk dekat yang baru, yang dekat Shopee ni lah. Ok, dah cabut yang lama. Ni dah cabut. Lepas tu masukkan, masukkan semula eh. Lepas tu settle. Dah masukkan, lepas tu kita test. Signal kiri, betul. Signal kanan, double signal. Okay, tengok double signal. Settle bosku. Lepas tu kita tape lah. Tape sini untuk safety lah. Lepas tu tolak masuk dalam. Lepas tu settle. Itu sahaja video aku. Jangan lupa like, subscribe and share. Thank you.